أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث أصلح لي شأني كله ولا تكلني إلى نفسي طرفة عين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah, Alhamdulillah, kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala dengan limpah inayah, pertolongan dan hidayah yang Allah Taala kurnia dan bekalkan buat kita. Detik ini kita dipertemukan dalam slot ini untuk sama-sama kita dalam majlis ilmu, untuk kita berada di dalam majlis ilmu semacam yang dianjurkan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kata junjungan besar baginda sallallahu alaihi wasallam, talabul ilmi faridatun ala kulli muslim. Menuntut ilmu merupakan sebuah kewajipan dan kefarduan atas tiap-tiap muslim, tak kira dia lelaki ataupun dia perempuan. Sidang pendengar, penonton yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dunia hari ini Allah Azza wa Jalla uji bukan setakat dengan kesedihan, bahkan Allah Azza wa Jalla uji kita dengan kegundahan hati, kerisauan dan semacamnya. Maka teringat akan saya sebuah hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang mana baginda bersabda, ma yusibul muslima min nasabin wala wasabin wala hammin wala huznin wala adha wala gham hatta syaukati yushakuha illa kaffarallahu biha min khatayahu. Hadis riwayat Bukhari. Kata junjungan besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kepada kita, tidaklah sesuatu yang menimpa kepada seorang muslim daripada kesusahan, rasa sakit, rasa gelisah, rasa sedih, sesuatu yang menyakitkan dan rasa gundah gulana sehinggakan duri-duri yang mengenai dirinya, kecuali Allah Subhanahu wa taala pasti akan menjadikannya sebagai pelebur atas kesalahannya. Di sini Nabi sallallahu alaihi wasallam menampakkan kepada kita betapa perlu dan pentingnya untuk kita senantiasa bersangka baik terhadap ketentuan-ketentuan Allah Azza wa Jalla dan bersangka baik terus kepada Allah Subhanahu wa taala, semacam yang Allah Taala sebutkan dalam sebuah hadis qudsi, ana inda dhanni abdi bi in khairan fa khair wa in syarran fa syarr. Apa kata Allah Subhanahu wa taala? Maksudnya adalah aku ini senantiasa di atas landasan sangkaan hamba-hambaku terhadap diriku. Seandainya mereka bersangka baik kepadaku, yang akan mereka dapatkan adalah kebaikan. Dan seandainya mereka bersangka buruk kepadaku, yang mereka akan dapatkan adalah keburukan. Justru itu, di waktu yang Allah Azza wa Jalla sedang menguji setiap hambanya di atas seluruh dunia pada detik ini dengan kehadiran COVID-19 ini, jangan sampai kita menjauhkan diri kita daripada rahmat Allah Azza wa Jalla. Jangan sampai kita jangan sampai kita berputus asa dengan rahmat Allah Azza wa Jalla. Kerana di dalam Al-Quranul Karim Allah Ta'ala berfirman, la taqnatu min rahmatillah, la tayasu min rahmatillah. Jangan pernah kalian berputus asa dengan rahmat Allah Azza wa Jalla. Jangan pernah kalian kecewa dengan bantuan daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian dalam keadaan yang genting di Malaysia pada hari ini, dengan kedatangan berita kepada kita 2 orang telah pun meninggal dunia, saya teringat juga akan sebuah hadis yang Nabi sallallahu alaihi wasallam nyatakan, an Abil Fadl Abbas bin Abdul Muttalib. Hadis yang diriwayatkan daripada Abbas bin Al-Muttalib, dan tak lain dan tak bukan, dia adalah pakcik Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dia berkata apa? Qultu ya Rasulullah, allimni syai'an as'aluhu Allah Ta'ala. Wahai Rasul sallallahu alaihi wasallam, kata Abbas, tolong ajarkan kepada aku satu perkara yang aku boleh minta kepada Allah Subhanahu wa taala. Daripada ayat yang baru kita bacakan sedikit ini, kita dapat lihat betapa sahabat punya sikap inquiry, sikap ingin tahu sangat-sangat dahsyat. Cara-cara nak dekatkan diri dengan Allah Azza wa Jalla sangat hebat.
Kita hari ini telah ada Quran, telah ada kitab hadis, telah ada kitab adab dan akhlak. Kadang-kadang kitab-kitab tersebut, Al-Quran yang berada depan mata kita, tak menjadikan kita dekat pun dengan Allah Azza wa Jalla. Tapi mereka, subhanallah, duduk di sisi Nabi SAW, antara hal yang mereka tak putus-putus bertanya dan meminta, ajari kami, ajari aku ya Rasulullah. Tengok apa jawab Nabi SAW. Qala sallallahu al-afiyah. Wahai pakcikku, kata Nabi SAW, mintalah kepada Allah Azza wa Jalla kesejahteraan. Al-afiyah, minta kepada Allah kebaikan, kesejahteraan. Famakattu ayyaman, maka aku pun berlalu beberapa hari dengan melakukan hal yang disebutkan oleh Nabi SAW. Thumma ji'tu faqultu, kemudian aku datang lagi kepada Nabi Muhammad SAW. Faqultu ya Rasulullah, aku bertanya sekali lagi, aku berkata sekali lagi, ya Rasulullah, alimni syai'an as'aluhu Allah Ta'ala. Wahai Rasulullah, ajarkan aku sebuah perkara yang aku boleh minta dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka jawab Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya Abbas, ya amma Rasulillah. Wahai Abbas, kata Nabi. Wahai pakcik Rasul, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, sallallahu al-afiyah fid dunya wal akhirah. Hadis rawahu Tirmizi. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, wahai Abbas, wahai pakcikku, wahai pakcik Rasulullah, mintalah kepada Allah kesejahteraan, kebaikan di dunia dan juga di akhirat. Jadi, sebelum kita memulakan kuliah ini, saya senantiasa berharap agar saya dan juga sidang penonton dan pendengar sama-sama kita dapat melestarikan sunnah Nabi Muhammad SAW dalam kehidupan yang penuh dengan ujian detik-detik ini. Maka jangan pernah tinggal semacam yang Nabi ajarkan, Allahumma inni as'alukal afwa wal afiyah fid dunya wal akhirah. Jangan pernah tinggal. Allahumma inni as'alukal afwa wal afiyah fid dunya wal akhirah. Ya Allah, ya Tuhanku, kurniakanlah kepada aku pengampunan, kemaafan, wal afiyah, kesejahteraan di dunia dan juga di akhirat. Mudah-mudahan kita sama-sama dapat mengamalkan apa yang diajarkan oleh Nabi SAW, kerana baginda menyatakan, balighu anni walau ayah, sampaikan dariku walaupun sepotong ayat. Hadirin, hadirat rahimakumullah, sidang penonton yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, insya-Allah kita menyambung kembali pelajaran kitab kita yang berjudul Syarah Hisnul Muslim, yang mana pada perjumpaan yang lepas telah kita habis pada bab yang ke-39, iaitu doa bila takut kepada orang lain. Jadi insya-Allah pada malam ini ataupun pada detik ini kita akan menyambung kepada zikir yang ke-40 ataupun bab yang ke-40, iaitu doa bagi orang yang dihinggapi keraguan dalam iman. Doa bagi orang yang dihinggapi keraguan dalam iman. Oh, subhanallah. Jadi kita nak bagi tahu dalam dunia ni, termasuk para nabi sendiri pun, di kalangan mereka di zaman mencari-cari kebenaran. Bukankah semacam yang terdapat dalam surah Al-Baqarah, Allah Azza wa Jalla rekodkan firman-Nya, ucapan Nabi Ibrahim, wa idh qala Ibrahim rabbi arini kaifa tuhyil mauta qala awalam tu'min. Tengok ucapan Allah Ta'ala, persoalan Allah Ta'ala kepada Nabi Ibrahim AS. Nabi Ibrahim berkata kepada Allah Ta'ala, tatkala berkata Nabi Ibrahim, ya Rabbi, wahai Tuhanku, arini, tolong tunjukkan kepadaku, kaifa tuhyil mauta, macam mana engkau menghidupkan sesuatu yang mati. Allah Ta'ala menjawab dengan bentuk persoalan. Qala awalam tu'min, tidakkah engkau beriman wahai Ibrahim? Qala bala, kata Nabi Ibrahim, aku beriman ya Allah. Cuma yang aku nak adalah ketenangan hati. Jadi seorang Nabi yang cuba mencari kebenaran, tak lain dan tak bukan untuk ketenteraman dan ketenangan hati. Kita yang hidup di akhir zaman, Nabi SAW telah pun bersabda, tidak ada lagi Nabi selepas daripada aku. Dan Nabi SAW tinggalkan kepada kita dua hal. Kalau kita beramal dengan dua hal ini, kita tak akan sesat selama-lamanya. Dan ia adalah Al-Quran dan juga sunnah Nabi Muhammad SAW. Bahkan dalam surah Al-Baqarah juga, Nabi dan juga orang-orang beriman, Nabi SAW dan juga orang-orang beriman sampai satu tahap pernah bertanya kepada Allah Azza wa Jalla, mata nasrullah, bila pertolongan Allah nak sampai, bila pertolongan Allah nak sampai. Kata Allah Ta'ala, ala inna nasrallahi qarib, ingatlah pertolongan Allah Ta'ala itu hampir, pertolongan Allah Ta'ala tu dekat.
kemenangan bagi pihak kamu hampir dah. Makanya hadirin hadirat sidang penonton pendengar yang dimuliakan oleh Allah Azza wa Jalla, jangan pernah berputus asa dengan rahmat Allah Ta'ala. Teruskanlah kehidupan ini dengan kita sama-sama menjunjung Al-Quran dan juga sunnah Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Taib. Jadinya semacam yang terdapat di dalam buku kita ini, Syarah Hisnul Muslim yang dikarang oleh Dr. Sa'id bin Ali bin Wahaf Al-Qahtani rahimahullah ta'ala, kita tengok pada zikir yang ke-133 doa ataupun zikir yang ke-40 ini, maka dikatakan kepada kita bila kita dihinggapi keraguan dalam keimanan, antara benda pertama yang kita nak kena buat adalah membaca ta'awudz. Apa benda ta'awudz? A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Terpulang. A'udzubillahi minasyaitonirrajim, silakan. A'udzubillahis samiil alim minasyaitonirrajim, silakan. Nak top up lagi min nafkhihi wa nafthihi dan semacamnya, ia silakan. Yang penting asal sahaja sampai keraguan dalam hati, sampai sahaja kita rasa samar-samar was-was dalam keimanan, maka cepat-cepat isti'adzah ataupun berta'awudz kepada Allah Subhanahu wa taala dengan ungkapan a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Yakni memohon perlindungan kepada Allah Subhanahu wa taala, berusaha melepaskan diri dari keraguan yang menyelimuti hatinya. Wallahi saya yakin benar urusan ini bukan hanya setakat berlaku kepada orang awam, sehingga kan orang yang telah memiliki ilmu, orang yang telah masuk dalam agama Islam yang hanif, yang lurus ini, tetap juga kadang-kala Allah Azza wa Jalla uji imannya dengan keraguan. Disebabkan itu Nabi SAW ajarkan apa kepada kita? Nabi SAW minta kepada kita untuk membaca satu kalimat. Semacam yang disebutkan oleh hadis daripada Abi Hurairah radhiyallahu anhu, Nabi SAW memerintahkan kita untuk menyebut amantu billahi wa rusulih. Amantu billahi wa rusulih. Kalau ada ramai-ramai kat depan, kita dah suruh baca ramai-ramai. Cuma yang sedang menonton, sedang memerhatikan kepada video ini, cuba sebut sama-sama amantu billah wa rusulih. Maksudnya sangat-sangat pendek. Aku beriman kepada Allah dan aku beriman kepada Rasul-Rasulnya. Jadi kalau kita belajar dari sudut bahasa Arab, kita akan dapati wa rasulihi, seorang rasul. Tapi dalam ayat ni Nabi ajar wa rusulih, maksudnya jamak, banyak rasul. So cara baca dia bukan amantu billahi wa rasulih, bukan. Amantu billah wa rusulih, dia laju. Amantu billah wa rusulih. Baik, semacam yang termaktub di dalam matan hadisnya, qala Abu Hurairah radhiyallahu anhu, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya'ti asy-syaitanu ahadukum fayaqul man khalaqa kadza hatta yaqul man khalaqa rabbuk. Fa idza balaghahu falyasta'iz billah wal yantahi. Apa kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, semacam yang disampaikan oleh Abu Hurairah radhiyallahu anhu, kata baginda sallallahu alaihi wasallam, setiap jiwa, ya'ti syaitan ahadukum, akan datang syaitan ke atas setiap kamu. Tak terlepas dia Perdana Menteri, dia rakyat jelata, dia orang kaya, dia orang miskin, siapa pun dia, syaitan akan mendatanginya. Apa yang dilakukan oleh syaitan? Syaitan akan bertanya soalan demi soalan. Man khalaqa kadza? Siapa cipta ni? Siapa cipta tu? Siapa cipta hak tu? Siapa cipta hak ni? Sampai satu soalan dia akan bertanya kepadamu, man khalaqa rabbuk? Siapa pula yang telah menciptakan Tuhanmu? Subhanallah. Ini persoalan yang terkadang kita sangkakan tak masuk akal, tapi kadang-kadang sampai juga keadaan itu. Kenapa Allah Ta'ala uji aku begini? Kenapa Allah Ta'ala uji aku begitu? Sampailah pemikiran kita, kalau Allah Ta'ala bagi ujian kepada manusia, siapa pula yang uji Allah? Subhanallah. Yang ni boleh menyebabkan kita terkeluar daripada akidah yang sahihah. Disebabkan itu, bila sampai keadaan itu, Nabi SAW kata apa? Fa'idha balaghu. Bila kamu sampai saja kepada border tersebut, sampai tiba-tiba tertanya, siapa pula cipta Allah Ta'ala? Siapa pula yang judge Allah Ta'ala? Siapa pula yang bagi makan minum pada Allah? Siapa pula yang berdamping? Kalau sampai kepada kamu hal itu, falyasta'iz billah. Cepat-cepat minta perlindungan dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dengan bacaan apa tadi? A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Jangan pernah pandang remeh terhadap ucapan isti'adzah. Sampai-sampai nak baca Quran pun disunatkan untuk tidak meninggalkan isti'adzah.
Sampai-sampai Imam Ramli, imam-imam qiraat menyatakan di kalangan mereka ada yang mewajibkan membaca isti'adzah sebab Allah Azza wa Jalla berfirman fa idza qara'tal Qur'an wa idza qara'tal Qur'an fasta'iz billahi minasyaitonir rajim. Apabila engkau hendak memulakan bacaan Al-Quran, cepat-cepat isti'adzah kepada Allah daripada syaitan yang dirjam. Minta perlindungan kepada Allah daripada syaitan yang dirjam. Sidang penonton yang dimuliakan oleh Allah Azza wa Jalla, ingat pesanan Nabi, kalau sampai kepada hal tersebut berlaku kepada diri kita, falyasta'iz billah wal yantahi. Kemudian Nabi kata, berhenti kat situ. Ingat benda lain. Jangan teruskan persoalan demi persoalan dekat dalam jiwa, takut-takut dia melarat. Baik, tengok kepada syarahannya. Sahabat yang meriwayatkan hadis ini adalah Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Berikut hadis lengkapnya, iaitu sabda Nabi, setan akan datang kepada salah seorang di antaramu lalu bertanya, siapa yang menciptakan ini, siapa pula menciptakan ini, sampai dia akan bertanya, siapakah yang menciptakan Tuhanmu? Apabila hal itu menguasainya, hendaklah dia berlindung kepada Allah Subhanahu wa taala. Baik, menerusi hadis ini juga ada satu hal yang diajarkan oleh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadis yang diriwayatkan daripada Jabir radhiyallahu anhu, kata Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, la yamutanna ahadukum illa wa huwa yuhsinu billahi dhann. Hadis riwayat Muslim. Nabi sallallahu alaihi wasallam mendidik kita. Nabi berharap kepada kita, bukan bergantung harap, Nabi berharap supaya kita umat akhir zaman ini, supaya jangan pergi meninggalkan dunia, ataupun dalam bahasa mudah faham, jangan ada di kalangan kalian yang mati, kecuali sebelum kematiannya, semasa kematiannya, dia senantiasa bersangka baik kepada Allah Subhanahu wa taala. Subhanallah. Kita dapati dengan kedatangan wabak, dengan ujian Allah Taala berupa COVID-19, coronavirus ini, sebahagian orang telah pun terasa kegundahan hatinya, telah merasa akan kepayahan dalam hidup-hidupnya. Namun di satu sisi, saya terbaca ada beberapa kata hukama, sesungguhnya kehadiran wabak, penyakit, ujian, tak lain dan tak bukan adalah tanda teguran Allah Azza wa Jalla, dan hendak menyedarkan orang-orang beriman supaya yang telah pun berada dalam kondisi iman, supaya top up keimanannya. Kalau kita tak percaya, kita tengok dalam Al-Quranul Karim, orang yang Allah Azza wa Jalla anjurkan untuk bertaubat siapa? Allah Ta'ala tak kata mujrimun, orang-orang bersalah, tapi Tuhan kata wa tubu ilallah ayyuhal mu'minun, kata Allah Ta'ala, kembali bertaubatlah kalian kepada Allah, wahai orang-orang beriman, la'allakum tuflihun, mudah-mudahan kalian menjadi tergolong di kalangan orang-orang beruntung dan juga berjaya di sisi Allah Subhanahu wa taala. Jadinya kita kalau telah klaim kita ni Muslim, kita telah pun beriman kepada Allah Azza wa Jalla, sepatutnya hari ini ujian demi ujian sampai kita makin dekat dengan Allah Azza wa Jalla, kita makin mengamalkan sunnah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Semacam yang kita tahu, hari ini ataupun pada malam ini kita akan berkuat kuasa lah, tak boleh nak keluar sesenang hati dan semacamnya. Namun sebenarnya Allah Subhanahu wa taala mengutuskan Nabi sallallahu alaihi wasallam untuk mengajar kepada kita nilai-nilai baik dalam kehidupan. Sebagai contoh, zikir pagi, zikir petang jangan ditinggalkan, dan hal tersebut akan menyebabkan kita berasa lapang dalam meneruskan kehidupan. Jangan tinggalkan Al-Quran Al-Karim. Bila masuk dalam mall, sebahagian pasar raya dan juga kedai-kedai runcit dibuka, dibenarkan untuk kita masuk, maka jangan tinggalkan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi cakap apa kepada kita? Masuk dalam pasar raya, masuk dalam pasar, jangan pernah tinggalkan ucapan la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulk wa lahul hamd wa huwa hayyun la yamut biyadikal khair wa huwa ala kulli syai'in qadir. Apa kata Nabi sallallahu alaihi wasallam? Jangan tinggalkan ucapan ni. Tidak ada Tuhan selain Allah yang Maha Esa. Kita tidak mensyirikkan Allah, tidak ada kesyirikan baginya, tak boleh menduakan dia. Baginya seluruh kerajaan, baginya seluruh pujian, wa huwa ala kulli syai'in qadir, dan dia mampu melaksanakan apa yang dia nak buat. Dia boleh lakukan setiap sesuatu yang Allah Taala nak buat. Wa huwa hayyun la yamut, kita kena faham, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, dia Maha hidup dan dia tak pernah mati. Biyadikal khair, di tangannya lah terletak seluruh kebaikan.
biyadikal khair wa huwa ala kulli syai'in qadir, dan dia mampu melaksanakan setiap sesuatu. Hadirin hadirat rahimakumullah, sidang penonton yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, justru itu jangan pernah tinggal, semacam yang Nabi kata, jangan tinggal Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama' wa huwas samiul alim. 3 kali waktu pagi, 3 kali waktu petang. Jangan pernah tinggal Allahumma inni as'alukal afwa wal afiyah fid dunya wal akhirah. Jangan pernah tinggal Allahumma a'inni ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Sebab bila datang ujian ni terkadang ada di kalangan manusia yang makin jauh daripada rahmat Allah Ta'ala. Jadi kita amalkan doa yang Nabi ajarkan, Ya Allah, Ya Tuhanku, bantulah aku untuk terus ingat Engkau. Bantulah aku untuk terus bersyukur kepada Engkau. Bantulah aku untuk terus memperbaiki amal salehku, Ya Allah. Sebab tu, kadang-kadang bila dikuat-kuasakan tak boleh semayang dekat masjid, tak boleh semayang dekat surau, kadang-kadang bila kita fikir hikmahnya dengan lebih jauh, sebenarnya boleh jadi dah lama kita tak membacakan Al-Quran di hadapan isteri dan anak-anak kita. Makanya bila Allah Ta'ala kuarantinkan kita duduk dalam rumah, Allah Ta'ala ilhamkan kepada alim ulama, kepada pemerintah, supaya kita ni tak bermudah-mudahan berhimpun, berkumpul di sebuah tempat yang padat. Makanya sebenarnya ada sisi hikmah yang lain kita kena pandang. Boleh jadi anak-anak kita nak mendengar lantunan bacaan Al-Quran kita. Boleh jadilah inilah waktunya kita dapat memeluk erat isteri dan anak-anak kita. Kita dapat sampaikan tausiah, wasiat-wasiat. Boleh sampaikan ilmu-ilmu yang ada secebis dalam hati kita. Allah Ta'ala alam. Teruskan sangka baik pada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baik hadirin, hadirat, sidang penonton, sidang pendengar yang dimuliakan oleh Allah Ta'ala, kita menyambung kembali semacam yang termaktub dalam buku kita pada muka surat 248 ini. Sedangkan dalam hadis lain, Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la yazalun nasu yatasaaluna hatta yuqal hadza khalaqallahu al-khalq faman khalaqallah faman wajada min dzalika syai'an falyaqul amantu billah wa fi riwayah wa rusulihi. Ini lebih kurang macam hadis yang kita bacakan tadi. Kata Nabi SAW, manusia itu akan senantiasa saling bertanya-tanya. Ini menunjukkan sikap, sifat inquiry manusia yang suka nak tahu. Setelah mana dia tahu, itu yang kadang-kadang menjadi orang yang syukur, menjadi orang yang kufur. Itu yang Allah Ta'ala kata, kalla innal insana layatgha ar-ra'ahu istaghna. Apa maksudnya? Tuhan kata jangan sekali-kali begitu. Sesungguhnya sikap manusia benar-benar melampaui batas. Bila dia menjadi orang yang melampaui batas? Bila dia melihat dia telah ada segala-galanya. Maksudnya dia dah ada ilmu, dia dah tahu. Jadi sikap manusia sebelum dia tahu, dia suka bertanya-tanya. Kata Nabi, manusia itu akan senantiasa saling bertanya-tanya sampai ada yang bertanya, Allah lah yang telah menciptakan makhluk. Siapa pula lah yang menciptakan Allah? Jadi Nabi kata, Nabi sampaikan pada kita, barang siapa yang mendapatkan hal itu, yakni keraguan sedikit sahaja, baru sampai je, terfikir, tak tanya lagi ke orang, baru terfikir, hendaklah dia mengucapkan, amantu billah, aku beriman dengan Allah. Dalam riwayat yang lain disebutkan, wa rusulih. Jadi dekat sini ada dua matan yang disandingkan. Kita boleh sebut dua-dua sekali. Amantu billahi wa rusulih. Ataupun kalau sebut amantu billah pun mencukupi. Tapi yang terbaik kita cuba sandingkan. Taib. Sama macam kita baca duduk antara dua sujud tu. Apa bacaannya? Rabbighfirli, Rabbighfirli, betul? Jadi kita sedar ataupun tak sedar, yang kita dok baca Rabbighfirli warhamni wajburni wahdini warzuqni dan semacamnya itu sebenarnya hasil gabungan Allahumma ghfirli warhamni wajburni dan juga bacaan yang pertama yang Nabi baca cuma 2 kali sahaja, Rabbighfirli, Rabbighfirli. Kemudian kita cantumkan, tak jadi masalah. Boleh nak baca. Itu lebih baik sebab kita memvariasikan wirid dan juga zikir baginda sallallahu alaihi wasallam. Baik. Daripada hadis tadi, dia membawa maksud. Maksudnya adalah berpaling dari bersetan hati yang batil ini, berharap kepada Allah agar hal itu hilang dan segera dipangkas dengan kesibukan yang lain. Jadi Nabi kata, bila sampai bab keraguan begitu dalam hatimu, cepat-cepat ucap amantu billahi wa rusulih. Sebab dengan ucapan itu dia akan memangkas, dia akan memotong, akan hilang dengan kesibukan yang lain.
Taib. Berkata Al-Maziri, orang yang berpendapat seperti erti tersebut bahawa bersetan hati ataupun gangguan hati itu ada dua macam. So gangguan hati ni ada dua hal, ada dua macam. Yang pertama, gangguan hati ataupun bersetan hati yang tidak tetap. Gangguan hati yang tak tetap dan tidak mendatangkan keraguan yang dengannya datang tiba-tiba. Hal semacam itu ditolak dengan menghindarinya. So gangguan ni kadang-kadang dia masuk. Saya ada ramai kawan. Subhanallah, saat dia bertemu, dia kata, Faiz, aku cuba jadi orang baik, aku cuba nak solat jamaah, aku cuba nak buat kebaikan, bagi sedekah, tapi aku dapati, subhanallah, makin aku cuba buat baik, makin berat ujian aku. Makin aku cuba melakukan ketaatan, makin sukar hidupku. Subhanallah. Maka ini yang dikatakan keraguan yang datang tiba-tiba. Adakah patut aku tinggalkan kebaikan yang aku telah mulakan? Subhanallah. Kalau kita kenal orang-orang begini, antara metod yang kita kena sampaikan kepadanya, antara hal yang patut kita sampaikan kepadanya adalah kita patut sampaikan supaya dia menolak dengan menghindarinya. Macam mana nak buat? Suruh dia ucap a'udzubillahi minasyaitanirrajim, kemudian suruh dia sambung amantu billah wa rusulih. A'udzubillah, aku berlindung dengan Allah daripada syaitan yang derjam. Dan yang kedua, aku beriman dengan Allah dan para rasulnya. Mudah-mudahan bantuan Allah Subhanahu Wa Taala sampai kepada dirinya. So itu cara yang pertama lah, ataupun gangguan hati yang pertama. Dia datang perasaan tu tiba-tiba, fikir pelik-pelik. Dalam Quran Allah Taala kata apa? Ya ayyuhallazina amanu la tas'alu an asya'a in tubdalakum tasukum. Wahai orang-orang beriman, tak usah duk bertanya pelik-pelik. Yang mana soalan-soalan pelik-pelik ni akan menyebabkan kamu ni makin menjadi rosak, akan menyebabkan kamu mendapat keburukan. Tak usah tanya yang pelik-pelik. Jadi kalau berlaku hal itu, cepat-cepat istighfar pada Allah Subhanahu Wa Taala. Kalau terfikir yang buruk-buruk tentang ketentuan Allah Taala, minta ampun dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Hal inilah yang dimaksudkan oleh hadis tersebut. Bila sampai keraguan, istighfar, isti'adzah. Seolah-olah perkara itu datang dengan tiba-tiba tanpa alasan yang mendasar, iaitu perkara tersebut tidak mengandung alasan. Dia main tiba-tiba aja. Kenapa Tuhan buat aku macam ni? Siapa cipta Tuhan? Siapa? Dia dah tiba-tiba. Cepat-cepat isti'adzah. Baik, gangguan hati yang kedua, bersetan hati yang tetap. Yang ni yang tetap. Tadi tu dia macam main sekejap, dia belah, ataupun dia ragu-ragu tu masuk dalam hati. Yang kedua pula, yang ni memang stay dalam hati. Gangguan ni dia stay dalam hati, serta dapat mendatangkan keraguan. Hal itu hanya akan hilang dengan mencari dalil dan ilmu untuk membantahnya. Jadi gangguan hati yang kedua ni musibah besar. Sebab apa? Sebab dia ni nak bantah apa yang dia yakini itu, tak lain dan tak bukan mesti dengan dalil dan juga ilmu. Justru itu kita minta kepada Allah Subhanahu Wa Taala supaya senantiasa mendapatkan ilmu yang bermanfaat, bukan ilmu yang penuh dengan syubhat. Di mata orang nampak ilmu tu macam gah, boleh terbang atas awang-awangan, boleh berjalan atas air, nampak macam dahsyat, subhanallah. Tapi hal tersebut adalah gangguan hati yang telah menetap dalam hati. Kalau dia salah, takkan dia boleh terbang atas angin. Kalau dia salah, takkan dia boleh jalan atas air. So soalan-soalan ini kita kena bantah dengan dalil. Dan mudah-mudahan kita terlepaslah daripada kumpulan yang kedua ataupun gangguan hati yang kedua ini yang bersifat tetap dalam hati. Jalannya selepas sembahyang subuh, buat macam Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi tak tinggal, Allahumma inni as'aluka ilman nafi'a wa rizqan tayyiba wa amalan mutaqabbala. Ya Allah, ya Tuhanku, kurniakan aku ilmu bermanfaat, rezekikan aku rezeki yang baik lagi halal, dan juga terimalah amalan-amalanku, ya Allah. Kena minta ni. Minta. Sebab dalam Al-Quran juga Allah Ta'ala kata, فَمَنْ يُرِدِ اللَّهُ أَيَّهْدِيَهُ يَشْرَحْ صَدْرَهُ لِلْإِسْلَامِ. Barang siapa yang Allah nak campakkan hidayah, nak bagi kebaikan buat dirinya, Tuhan akan lapangkan dadanya seluas-luasnya. Jadi mudah-mudahan saat kita melakukan kesalahan, kita melakukan kerosakan, ada mulut-mulut, ada jiwa-jiwa yang datang menegur, maka Allah Ta'ala lapangkan hati kita, boleh nak terima kita kata apa tadi, nasihat dan juga wasiat.
Mudah-mudahan kita termasuk dalam manusia yang mendapat petunjuk daripada Allah Subhanahu wa taala. Kemudian jangan tinggal, ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala dinik, ya musarrifal qulub sarrif qalbi ala ta'atik. Wahai yang membolak-balikkan hati, tetapkan hatiku atas landasan agamamu. Wahai yang menggerak-gerakkan hati, gerakkanlah hatiku untuk terus duduk di atas jalan ketaatan kepadamu. Kata pengarang kitab, wallahu a'lam. Allah Ta'ala lebih mengetahui. Mudah-mudahan kita senantiasa mendapat ilmu yang jelas, berpandukan Al-Quran dan juga sunnah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baik, kita masuk kepada zikir yang ke-135 dalam tajuk yang sama, iaitu doa bagi orang yang dihinggapi keraguan dalam Al-Quran. Jadi dekat sini special, subhanallah. Bila sampai ragu-ragu dalam hati, Nabi SAW suruh kita baca Quran. Dalam surah Al-Hadid, surah yang ke-57, ayat yang ketiga. Jadi cara baca dia ataupun ayatnya adalah huwal awwalu wal akhiru wal zahiru wal batinu wa huwa bikulli syai'in alim. Saya ulang sekali lagi. Bila sampai kepada kita keraguan bab keimanan pada Allah Azza wa Jalla, selaklah surah Al-Hadid. Surah yang ke-57, ayat yang ketiga. Makanya Allah Ta'ala berfirman, huwal awwalu wal akhir. Dialah yang awal. Dia jugalah yang akhir. Dialah yang zahir, dia jugalah yang batin. Wa huwa bikulli syai'in alim. Subhanallah, saya tengok satu video, ada seorang ustaz dia baca ayat ni, dia kata al-awwal dekat sini bukan Allah, tapi al-awwal dekat sini adalah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ataupun dia kata disandarkan buat kita pula yang awal. Subhanallah, dia kata kalau tak ada kita ni, siapa nak sembah dia dan semacamnya. Dan ajarannya telah difatwakan menyeleweng daripada yang sepatutnya diajarkan di atas muka bumi ini. Maka tinggalkan ilmu-ilmu yang syubhat. Baik, hadis ni datang daripada siapa? Datang daripada asar daripada Abdullah bin Abbas, semacam yang dimaktubkan, haddatsana Abu Zumail sa'altu Ibn Abbas radhiyallahu anhuma faqultu ma syai'un ajiduhu fi sadri. Qala ma huwa? Qala wallahi la atakallamu bih. Qala faqala li asyai'un min syakkin? Qala wa dhahika. Qala ma naja min dhalika ahadun? Qala idza wajadta fi nafsika syai'an faqul huwal awwal wal akhir wal zahir wal batin wa huwa bikulli syai'in alim. Jadi datang daripada Ibnu Abbas. Dan dia adalah asar yang mana Abu Zumail ni, atau nama betul dia adalah Sammak bin Walid. Sammak bin Walid, salah seorang tabi'in. Rahimahullahu ta'ala. Dia menyebutkan, aku bertemu dengan Ibnu Abbas. Kita kenal siapa dia Ibnu Abbas? Anak saudara isteri Nabi sallallahu alaihi wasallam, anak saudara Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka Ibnu Abbas ni orang saleh. Ibnu Abbas ni orang yang dapat doa khusus daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka Abu Zumail ataupun Sammak ini, dia bertemu dengan Ibnu Abbas, dia pun berkata, ma syai'un ajiduhu fi sadri. Dia kata apa sih? Macam dalam buku ni bahasa Indonesia. Apa sih? Apa sebenarnya yang kurasakan dalam jiwaku ini, wahai Ibnu Abbas? Apa benda yang terdapat dalam hatiku ini? Maka Ibnu Abbas pun bertanya, mahua? Rasa apa? Apa yang sedang menyelubungi hatimu? Qala wallah la atakallamu bih. Demi Allah, aku tak mampu nak cakap. Aku tak boleh nak sebutkan benda tu. Qala faqala li asyai'un min syakkin. Cuba kau cakap kat aku. Adakah engkau rasa ragu-ragu, engkau rasa was-was dalam hatimu? Kemudian digelak, dia senyum. Qala, berkata Ibnu Abbas, ma naja min zalika ahad. Ingatlah, tak ada orang pernah terlepas daripada hal yang tersebut. Namun, seandainya benda itu berlaku kepada dirimu, maka hendaklah engkau ucap dalam hatimu ayat Al-Quran ini. Ini yang kita bacakan tadi itu. Huwal awwalu wal akhiru wal zahiru wal batinu wa huwa bikulli syai'in alim. Subhanallah. Tengok apa terjemahannya. Nabi SAW telah menafsirkan 4 nama Allah Azza wa Jalla yang telah tercantum dalam ayat tersebut. Baginda bersabda, Allahumma antal awwal falaysa qablaka syai' wa antal akhir falaysa ba'daka syai'
wa antal zahir falaysa fawqaka syai' wa antal batin falaysa dunaka syai'. Jadi inilah dia yang terkandung di dalam ayat yang kita bacakan dalam surah Al-Hadid itu tadi. Yang membawa maksud apa? Ya Allah, engkaulah yang awal, maka tak ada sesuatu pun sebelummu. So bila sebut awal ni, tak ada apa-apa lagi sebelum daripadanya. Dan itu adalah sifat bagi Allah Ta'ala. Engkaulah yang akhir, maka tak ada sesuatu pun sesudahmu. Engkaulah yang zahir, maka tak ada sesuatu pun di atasmu. Dan engkaulah yang batin, maka tak ada sesuatu pun selainmu. Sebenarnya yang disebutkan menerusi hadis ni ada sambungannya, dan dia datang daripada riwayat Abi Hurairah radhiyallahu anhu, yang mana Nabi sebut, Allahumma antal awwalu falaysa qablaka syai' wa antal akhir falaysa ba'daka syai' wa antal zahir falaysa fawqaka syai' wa antal batin falaysa dunaka syai' iqdi anni ad-daina wa aghnini minal faqr. Ini sambungannya. Apa sambungannya tadi? Nabi SAW kata apa? Bantulah aku untuk melunaskan hutang-hutangku, wa aghnini, dan berilah kecukupan kepadaku, minal faqr, daripada kefakiran, meminta-minta dan semacamnya. Jadi dalam ayat yang dibacakan ataupun hadis yang disebutkan oleh Nabi SAW, kita dapat tengok 4 nama ini, al-awwal wal akhir wal zahir wal batin. Kata Nabi, kata pengarang kitab ini, 4 nama ini mengandung makna penguasaan secara mutlak, baik yang berkaitan dengan waktu dalam nama al-awwal wal akhir. So kita nak bagi tahu Allah menguasai waktu, wal awwal wal akhir. Dan dia juga merupakan penguasaan secara mutlak yang berkaitan dengan tempat dalam nama az-zahirah wal batinah. Telah disebutkan syarah sebelumnya, boleh lihat pada hadis nombor 107. Jadi di sini selesailah kita berkenaan dengan doa bagi orang yang dihinggapi keraguan dalam keimanan. Kita buat pengulangan supaya kita tak blur, supaya kita jelas apa yang kita dapatkan pada malam ini. Yang pertamanya, kalau ragu-ragu dan juga was-was dalam keimanan, yang pertama kena buat apa saya? At-ta'awudz. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Kemudian diikuti dengan ucapan amantu billahi wa rusulih. Amantu billah wa rusulih. Hadirin, hadirat sidang penonton yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dunia hari ini terlalu banyak ilmu-ilmu yang disampaikan menerusi live, menerusi alam maya, bertemu muka, bertemu lutut dan semacamnya. Namun di sana semua orang klaim penghujung ilmu yang disampaikan nak masuk dalam syurga Allah Subhanahu wa taala, tapi jalannya berbeza-beza. Kata Allah Taala, wa anna hadza sirati mustaqima fattabi'u. Jalan aku ni lurus, ikut hak tu je. Wala tattabi'us subul. Di balik jalan-jalan aku yang lurus ini ada exit, ada lencongan kanan dan kiri. Maka kalian jangan ikut lorong-lorong tersebut. Fatafarraqa bikum an sabilih. Sebab impaknya kalian akan berpecah belah daripada jalan Allah Ta'ala yang lurus. Justru itu, di saat kita belajar itu dan ini, carilah ilmu yang mampu mendamaikan hati, ilmu yang mampu memberi keyakinan yang abadi kepada Allah Azza wa Jalla, tak lain dan tak bukan berpandukan Al-Quran dan juga sunnah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan nak nampakkan kepada kita, jika kita duduk di atas jalan yang lurus ini sekalipun, tak bererti kita pasti terselamat daripada bisikan syaitan tadi ini. Man khalaqa rabbuk, siapa pula yang telah menciptakan Tuhanmu? Kalau sampai pertanyaan dan persoalan ini, jangan tinggal sunnah Nabi. Ucapannya, amantu billah wa rusulih. Aku beriman dengan Allah dan juga kesekalian para rasul-rasulnya. Sebab Nabi kata, innal anbiya lam yuwarrisu dinaran wala dirhama wa innama warrasul ilma. Sebab sekalian para nabi dan para rasul, tak ada seorang pun yang mewariskan dinar dan dirham untuk menyampaikan kebahagiaan buat kita. Tapi untuk mencapai bahagia, innama warrasul ilma. Mereka telah mewariskan kepada kita ilmu. Faman akhadha
faman akhadhahu akhadha bihadzdin wafir. Nabi kata barang siapa telah mendapat ilmu, dia telah dapat mengambil bahagian yang banyak daripada kebaikan tersebut. Jadi mudah-mudahan dengan ilmu yang kita dapatkan, walaupun sikit, ciput, tapi kita sangat-sangat berharap supaya dia sangat besar di sisi Allah Ta'ala, dan tatkala kita melestarikan, kita melaksanakan, kita menyebut apa yang kita belajar, Allah Azza wa Jalla hitung sebagai amal saleh dan memasukkan kita ke semuanya dalam syurga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Ta'ala a'lam. Sambung lagi saya? Boleh lagi? Kita masuk kepada bab ke-41, iaitu doa melunasi hutang. Oh subhanallah. Hari ni kita hidup di zaman orang dah tak kisah dah pasal hutang piutang ni. Tak takut dah berhutang. Sampai-sampai ada di kalangan orang yang menjadi pemiutang, orang yang bagi pinjam duit dia, seolah-olah dia pula jadi penagih. Macam dia pula yang berhutang nak tuntut. Subhanallah. Jadi hadirin hadirat rahimakumullah, terlalu banyak hadis Nabi SAW, keburukan orang yang mati dalam keadaan berhutang, orang yang sengaja tak mau bayar hutang, orang yang tak peduli tentang wang yang pernah dia pinjam, dengan kondisi dia berjanji nak pulang pada tarikh tertentu, tapi dia buat aja, dia buat tak reti aja. Yang ni semua akan membawa impak negatif di dunia juga dekat akhirat. Semacam yang terdapat dalam satu ucapan, barang siapa yang melazimi hutang, maka dia akan hidup dalam keadaan hina, dan dia akan bersiang-siang dalam keadaan hina, dan berada di waktu malam dalam keadaan penuh gelisah. Nak jadi macam tu? Kita nak tak malam gelisah, tak tahu macam mana nak dapatkan bayaran, macam mana nak bayar semula. Di waktu siang nak bertemu dengan orang kita punya hutang, kita lari-lari. Nak hidup macam tu? Tak aman. Tak aman, tak sentosa, tak damai, rugi. Disebabkan itu, Nabi anjurkan kepada kita supaya senantiasa ada perasaan apa saya? Perasaan senantiasa rasa cukup. Qanaah, barakallahu fiik. Kita kena ada sifat qanaah, sikap qanaah. Cukuplah apa yang ada. Hari ni, kehadiran COVID-19 ni, kalau rumah kita 5 tingkat sekalipun, tak ada nilai dah. Nak keluar rumah pun takut-takut. Hari ni kereta kita besar macam mana sekalipun, kita nak pergi berjalan pun kita cuak-cuak. Malam ni nak balik kampung pun kena bagi tahu polis dulu. Subhanallah, kat mana nilai aman? Sebab tu bila kita hidup dalam, saya teringat ucapan Nabi SAW. Tengok Nabi kata apa? Barang siapa yang bangun di waktu pagi dalam keadaan dia aman, dia tak cuak-cuak, dia relax, dia boleh jalan kaki pergi masjid, dia boleh duduk sampai waktu duha, sampai waktu syuruk, dia boleh buat sembahyang sunat duha, dia boleh baca Quran, aman. Kemudian dia berada dalam keadaan sihat. Bangun-bangun tidur tu, pagi-pagi tu bangun sihat. Boleh push up, boleh lari setempat, boleh segalanya. Bangun dalam keadaan tak payah kaki nak kena seret-seret, tak lengur-lengur, sihat. Dan yang ketiga, dia yakin ada makan daripada pagi sampai ke malam. Buka peti ais, tengok dekat kita punya kabinet dapur, bukan kabinet menteri, kabinet dapur, kita tengok, cukup makanan kita. Maka Nabi kata, kalau ada 3 hal ni dalam hari-harimu, seolah-olah dunia telah dibentangkan di hadapanmu. Allahu Akbar. So hari ni nak bangga apa dengan rumah 3 tingkat, rumah 5 tingkat? Nak bangga apa dengan kereta besar, motor besar? Tak ada apa nak bangga. Sidang penonton yang dimulakan oleh Allah Azza wa Jal. Tinggal lagi hari ini kita masih lagi mampu merasai bahagia saat dalam kedatangan ujian-ujian Allah Ta'ala ini, kita masih lagi mampu bersabar, bersyukur, mampu berzikir, ingat Allah Azza wa Jalla semacam yang Nabi ajarkan. Ini lebih utama. Sebab tu ada satu hadis Nabi sebut apa? Ajaban li amril mu'min. Sungguh mempesonakan, sungguh takjub, sungguh aneh urusan orang-orang beriman. In amrahu kullahu khair. Sungguhnya keseluruhan amalannya, keseluruhan urusannya baik untuk dirinya. In asabathu darra sabar fakana khairallah. Kalau dia ditimpakan dengan kemudaratan, dia bersabar, itu yang baik untuk dirinya. Wa in asabathu sarra syakar. Kalau dia ditimpakan, dikurniakan kenikmatan, dia bersyukur, fakana khairallah, maka itu yang lebih baik untuk dirinya. Walaysa dzalika illa lil mu'min, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam. Benda ni tak akan berlaku kecuali kepada orang-orang yang beriman pada Allah Subhanahu wa taala. Baik.
Justru itu hiduplah kita dalam keadaan mengamalkan peninggalan-peninggalan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Baik. Kita tengok kepada tajuk utama kita pada bab yang baru ini, doa melunasi hutang. Hadis ini diriwayatkan daripada Sayyidina Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu, an Ali radhiyallahu anhu, anna mukataban ja'ah, mukataban. Kita syarah sekejap lagi. Anna mukataban ja'ahu faqala inni ajiztu an kitabati fa'inni, qala ala u'allimuka kalimatin allamanihinna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, law kana 'alayka mithla jabalin daynan addahu Allahu anka, qul Allahumma kfini bihalalika an haramik wa aghnini bifadlika amman siwak. Hadis riwayat rawahu Tirmizi. Hadis diriwayatkan daripada Imam Tirmizi. Kita tengok syarahannya. Sahabat yang meriwayatkan hadis ni adalah siapa? Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu. Di awal hadis ini disebutkan bahawa ada seorang budak yang berhutang al-makatib. Apa dia? Hamba mukatabah. Ingat lagi saya? Hamba mukatabah ni adalah orang yang kalau dia nak lepas daripada, dia nak bebas daripada menjadi hamba, dia kena kerja ataupun dia kena bayar beberapa nilai duit kepada tuannya. Tengok pada permintaan tuan dia. Macam kita pernah cerita pasal kisah siapa? Salman Al-Farisi. Waktu dia nak bebas, Nabi bertemu dengan dia punya pemimpin ataupun dia punya ketua. Maka dia kata, kalau kau nak aku bebaskan Salman, tolong apa? Tanam pokok kurma. Sampai dia berbuah, sampai mengeluarkan hasil, baru Salman akan terlepas. So Salman juga termasuk dalam hamba mukatabah. So pendekkan cerita, seorang lelaki tergolong juga di kalangan hamba mukatabah ni, dia bertemu dengan Sayyidina Ali radhiyallahu anhu, kemudian dia berkata apa? Dia kata, sesungguhnya aku tak mampu nak melunasi hutangku wahai Ali. Faqdi anni. Dia katakan kepada Sayyidina Ali, fa'inni, dia kata, tolonglah aku supaya aku mampu nak bayar hutang ni, ataupun aku mampu nak bebas daripada tuan aku. Maka Sayyidina Ali pun berkata, ala u'allimuka kalimatin, nak tak aku ajarkan kepada engkau beberapa kalimat. Allamanihinna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yang diajarkan direct kepadaku oleh Rasul sallallahu alaihi wasallam. Lau kana alaika mithla jabalin dainan, kalaulah engkau memiliki hutang setinggi gunung sekalipun, pasti Allah Azza wa Jalla akan melunasinya darimu. Maka Sayyidina Ali pun berkata, ucapkanlah, qul, sebutlah kata Sayyidina Ali semacam ini, Allahumma kfini bihalalika an haramik wa aghnini bifadlika amman siwak. Subhanallah, kalau faham ayat ni, kita akan serahkan, seolah-olah kita serahkan seluruh apa yang ada pada kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Sidang penonton yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, sidang pendengar yang dimuliakan oleh Allah taala. Apa maksud doa tadi? Allahumma kfini bihalalika an haramik. Ya Allah, ya Tuhanku, berikanlah kecukupan kepadaku dengan rezeki darimu yang datangnya dari sumber yang halal. Allah, permintaan dahsyat ni. Sebab kalau kita tengok mereka-mereka yang duduk dalam sektor kapitalis, orang-orang yang berfahaman kapitalis ni, mereka tak kisah halal ke haram ke, asalkan untung, asalkan dapat impak yang banyak, no problem, tak jadi masalah. Makanya menyebabkan sumber yang datang daripada hasil yang haram, rezeki yang datang daripada sumber yang haram, sebenarnya kita sedar ataupun tak sedar, impak besarnya adalah Allah Azza wa Jalla tak menerima doa orang yang mendapatkan rezeki daripada sumber yang haram. Na'udzubillah min dzalik. Yang ni kita seriau, hak ni kita seram. Nabi pernah cerita, thumma dzakara rajul yutilu safar ash'ath aghbar yamuddu yadayhi ila as-sama'i ya rabbi ya rabbi wa mat'amahu haram wa mashrabuhu haram wa ghudhiya bil haram fa anna yustajabu lidzalik. Kata Nabi, ada seorang lelaki melakukan perjalanan yang jauh, kemudian dia mengangkat kedua tangannya ke arah langit
dan dia pun berkata, ya Rabbi, wahai Tuhanku kurniakan aku ini, wahai Tuhanku kurniakan aku itu. Kata baginda, wa mat'amahu haram, sedangkan makanan yang pernah dia perolehi dari sumber yang haram, minuman yang dia perolehi dari sumber yang haram, dan dia pernah kenyang daripada sumber yang haram. Maka Nabi tutup hadis itu dengan ucapan, fa anna yustajabu lidzalik, macam mana kami nak terima doa orang begini? Sebab tu tengok, permintaan Nabi ni hebat. Permintaan Nabi ni sangat bagus untuk kita amalkan dalam doa harian kita. Allahumma kfini bihalalika an haramik. Ya Allah, ya Tuhanku, cukupkanlah aku dengan rezeki daripadamu dari sumber yang halal. Jangan sampai rezeki yang datang kepada aku dari sumber yang haram. Sehingga aku tak perlukan lagi dari sumber yang haram. Tuhan, tolong bagi ke aku rezeki yang datangnya dari sumber yang halal, dan aku tak nak daripada sumber yang haram. Itu permintaan pertama. Permintaan yang kedua, wa aghnini bi fadlika amman siwak. Kayakanlah aku dengan kurniaan-kurniaanmu sehingga kan aku tak perlukan selain daripadamu, ya Allah. Subhanallah. Sebab ada sebahagian manusia dia kata, kalau aku tak dapat kerja ni, matilah aku. Sebagai contoh, masuk waktu darurat begini, lockdown yang diletakkan oleh pemerintah kita, lockdown yang boleh bergerak lagi lah, maksudnya bukan lockdown terus. Ada di kalangan kita yang mengucapkan, apalah kita nak makan dalam tempoh 2 minggu ni, macam manalah aku nak teruskan kehidupan aku dalam tempoh 2 minggu ni. Seolah-olah dia menidakkan rezeki yang dah puluh tahun Tuhan bagi kat dia dengan kehadiran ujian 2 minggu ini. Bukan makna kata langsung tak ada makan, tapi seolah-olah dia kata, macam mana nak bayar itu, macam mana nak teruskan kehidupan begini, siapa nak tolong aku, siapa. Baik, jadi untuk melapangkan hati, patah baliklah kepada sunnah Nabi ini. Nabi minta pada Allah Ta'ala, wa aghnini bifadlika, Tuhan kayakan aku, cukupkan aku dengan kelebihan yang ada pada engkau, ya Allah, bifadlika amman siwak, yang tak ada pada orang lain, ya Allah. Sebab kita kena ingat, kalau minta dengan makhluk akan bengang, makhluk akan marah kat kita. Tapi kalau kita minta dengan Allah Ta'ala, Allah Ta'ala suka. Dalam sebuah hadis Nabi sebut, man lam yas'alillah yaghdab alaih. Barang siapa yang tak minta-minta dengan Allah, kata Nabi, Allah marah atas dia, Allah tak suka kat dia. Jadi detik-detik yang menggusarkan, detik-detik yang kita kata tempoh kecemasan ini, kita ada Allah Ta'ala. Kita ada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Bergantung harap dengan Allah Subhanahu Wa Ta'ala, dirikan salat, qiyamul lail, baca Al-Quran Al-Karim, doa dengan sesuai yang diajarkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Waktu duha, dirikan duha, baca Al-Quran. Kalau ada Facebook, ada Instagram, share yang baik-baik. Mudah-mudahan Allah Ta'ala hantarkan bantuan daripada sudut yang kita tak sangka-sangka. Wa may yattaqillah yaj'al lahu makhraja. Siapa saja bertakwa pada Allah, Tuhan akan adakan padanya jalan keluar. Sangka baiklah dengan Allah Subhanahu Wa Ta'ala, di samping kita taat kepada saranan pemerintah dan juga ulama. Yang ni nak kena ambil peduli juga. Sebab sebahagian orang kadang-kadang dia punya cara tawakal tu fasid, tawakal tak sahih, tawakal tak betul. Kalau nak mati, mati juga. Bukan gitu cara hidup ni. Kok mana pun kita kena ikut susur galur. Nak masuk syurga Allah Ta'ala, ada highway yang nak kena lalu. Di sana ada traffic light yang nak kena berhenti, ada exit yang nak kena masuk. Dia tak boleh nak main, istilahnya main lalu sahaja, main nak langgar traffic light, tak boleh. Kalau kita langgar traffic light, ada polis kat depan, ada speed trap, khalas, confirm kena saman, confirm kena hukuman. Justru itu, nak meneruskan kehidupan ini juga, ikut sunnah Nabi SAW, hati lapang, hati tenang, insya-Allah. So, kita dapat tengok dekat sini, diucapkan kepada kita semacam yang diajarkan oleh Nabi SAW, Tuhan kurniakan aku kecukupan dengan rezeki yang halal, bukan daripada yang haram. Cukupkan aku dengan kelebihan yang ada pada engkau, ya Allah, yang tak ada pada yang lain. Baik. Ucapan baginda sallallahu alaihi wasallam ataupun dalam buku ini ditulis kepada kita Al-Makatib, adalah seorang budak yang majikannya berkata kepadanya. Ni tadi yang kalau Syahir tanya tadi, Makatib dia tak faham tadi. Seorang majikan kata kepadanya, misalnya, jika engkau membayar kepadaku 1,000 setiap bulan, dicicil 100, maka engkau merdeka. Dicicil tu apa? Kurang 100 kot. Tak tahu. Takkan 1,100 ke 990 sebulan. Ini apa? Tak dengar.
Diasingkan 100, dicicil. Allah Ta'ala alam. Saya nak kena buka Google apa? Translate. Jika engkau membayar kepadaku 1,000 setiap bulannya dicicil 100, maka engkau merdeka. Lalu budak itu pun menerima tawaran itu. Inilah yang disebut dengan aqdul kitabah, ikatan hutang. Apabila dia membayar harta yang menjadi pensyaratan itu, dia bebas dan memiliki kemerdekaan. Apabila dia tak sanggup, dia kembali menjadi budak ataupun dia kembali menjadi hamba. Ucapan baginda, seandainya engkau memiliki hutang setinggi gunung Syir, Allah Ta'ala akan melunasi darimu. Permisalan dan perumpamaan ini muncul sebagai ungkapan berlebih-lebihan. Kata Syir adalah nama sebuah gunung di daerah Ajak dengan wazan fa'al, Ajak. Di perkampungan Tayyi. Di gunung tersebut terdapat banyak gua yang menyerupai rumah sebagaimana yang dikatakan oleh Yaqut. Ucapan baginda ikfini, iaitu palingkanlah dan jauhkanlah hutang itu dariku. Ucapan baginda bihalalika an haramika bermaksud dengan rezekimu yang halal sehingga tidak terjerumus pula aku kepada yang haram, dan jadikanlah aku merasa cukup dengannya dari pemberian selainmu. Baik, jadi hadirin hadirat rahimakumullah, sidang penonton yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, cukup setakat ini. Yang utamanya biar tak banyak tapi sama-sama dapat mengamalkan. Mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala kurniakan kebaikan buat kita dunia dan akhirat. Amin ya rabbal alamin. Patah balik poin yang ke-40, tajuk ke-40, doa bagi orang yang dihinggapi keraguan dalam iman. Telah kita syarahkan tadi, ada 2 jenis bacaan ataupun 3 keadaan nak kena buat. Isti'adzah, kemudian sebut amantu billah wa rusulih, kemudian sebut ayat Al-Quran, huwal awwal wal akhir wal zahir wal batin wa huwa bikulli syai'in alim. Dan kita masuk kepada tajuk yang baru, iaitu doa melunasi hutang, semacam yang diriwayatkan daripada Sayyidina Ali. Benda yang kita nak kena buat adalah semacam ucapan Nabi ini. Mudah-mudahan barang siapa yang masih lagi duduk dalam keadaan berhutang, Allah Ta'ala mudahkan baginya untuk membayar dan melunaskan hutangnya. Dan salah satu metod untuk mendamaikan hati, jangan tinggal doa ni. Allahumma kfini bihalalika an haramik wa aghnini bifadlika amman siwak. Baik, jadi insya-Allah perjumpaan akan datang kita masih lagi duduk dalam doa melunasi hutang, cuma pada zikir yang ke-137. Yang baik pasti datang pada Allah Ta'ala, yang lemah pasti datang daripada diri saya dalam menyampaikan tazkirah kuliah pada malam ini. Mudah-mudahan walaupun kita terikat untuk melaksanakan aktiviti luar, namun aktiviti bermanfaat seperti ini jangan pula kita asingkan, jangan pula kita tinggalkan. Semoga Allah Ta'ala satukan kita beramai-ramai di dalam syurga Allah Ta'ala yang kekal abadi. Amin ya rabbal alamin. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa baraka wasallam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.